Assalamualaikum guys. Hari ni aku nak sambung untuk video makeover bilik aku. So hari ni aku akan pasang satu barang. Satu barang ni. Sekarang aku nak buka barang ni. Kau nak tahu barang ni apa boleh. Ni ada. Ni Shopee Aku dah buka kedai Shopee. Nanti korang tengok link dekat description Kita buka kedai kecil-kecilan Macam kita tengok lah barang dalam. Barang ni nampak kecil nampak sikit. Kita tengok besar mana. Silap boleh penuh akan dia game. Ni ada dua bungkusan. So aku dah buka satu. Ni bungkusan kedua. So aku nak tunjuk korang masa ASMR tu. Macam puas kan buka pasal sendiri. Order kat Shopee. Ni pun aku order kat Shopee. Ni kecil ni. Dah tak tahu function ke tak. Ni sebenarnya untuk soundproof je. Tapi tak tahu function ke tak. Nanti kau tengok, korang tengok macam mana aku pasang. Ni ada berapa 18 Ini je 18 sampai rosak rupanya. Nanti bila dah lama nampak nampak ni kembang. Memang ada packing 4 macam ni. Yang satu. Oh dia naik tak ni. Dia lama sangat ni macam naik. Asyik lah. Mana dia naik kot. Dia naik kot. Tolong naik. Tak naik tak lawa. Aku biar lama sangat. Tak kurung dalam tu. Biarlah. Nanti dah naik aku tunjuk ke korang. Dia tunjuk satu macam tu. Dia tebal macam ni. Macam ni dia tebal macam ni. Ni. Dia tu mula kembang Ni kalau tak kembang ni masih aku lah hobi kot. Masih dah kembang. Jom. Okey, ni dah kembang sikit. Ke dia sekeping dua yang tak kembang. Sebab aku dah biar lama dalam plastik ni. Kena lebih seminggu aku biar lama. So dia dah tak nak kembang. Lama dia kembang aku rasa ni. Ni yang tadi pak halus. Tapi atas dia dah okey. Tak lama nanti kembang lah. So kat mana aku nak pasang ni? Aku nak pasang dekat dinding ni. Dan aku dah try tu pasang. Tapi pakai double tape ni tak kuat. Kita nak melekat. So aku dah beli ni. Cakap yang ni kuat. Boleh kat Mr. DIY kalau yang jenis merah jernih ni kuat. So aku try beli. Tengok macam mana hasil dia. Ni untuk aku tengok dia untuk kereta. Ni korang boleh cari kat DIY dalam RM8 lebih kot. Mas sikit dia panjang dia 5 meter So memang panjang lah, cukup lah. Sebab ni ada 38 lah 36 keping. So jom tengok aku pasang. Kita layan time lapse je lah. Let's go. Ok, sekarang aku nak pasang kat ini makang ni. So korang tengok lah time lapse je lah. Jom let's go.
dah siap. Aku pasang. Benda ni macam penyerap bunyi lah. So korang boleh tengok hasil ni macam mana. Tada! Ni aku tak tahu function ke tak. So ni mungkin akan jadi latar belakang lah. So macam acah-acah mini studio. Dia ada saiz yang tak sama. So atas dia macam tak rata atas dia sikit. Ada yang tak rapat. Lepas tu ada warna dia yang macam warna kelabu sikit. Tak hitam kan, dia macam kilat sikit. Tak apa, okey lah kot. Nampak sikit warna-warni. So macam ni lah hasilnya. So ni sepah sepah double tape. So macam ni lah hasilnya. Ok, kalau korang nak dapatkan benda yang kat belakang ni nanti aku akan letak kat link kat bawah, kat description. Korang kalau nak beli boleh tekan situ So korang kalau berminat korang boleh beli lah. Nanti aku share dekat link kat bawah Ok, ni keadaan bila aku dah tutup lampu Ni aku dah rendahkan dia punya keterangan brightness lampu ni aku dah turunkan. So macam ni lah hasil ni. Nampak nice lah juga. Ada renggang sikit, nampak putih ni. Ada renggang sikit. Tak apa, biasa lah tu. Benda macam ni dia lembut kan. So mungkin ukuran dia ada yang lari-lari sikit. Ok, jom kita sambung lagi. Ok, dan lagi satu, korang jangan lupa follow aku punya Shopee So aku dah start buat bisnes kecil-kecilan. So korang boleh follow aku punya Shopee. Link pun aku akan bagi kat bawah. Korang juga boleh follow aku punya Instagram. Nanti aku akan bagi link kat bawah So korang follow Jangan lupa follow Ok, macam ni lah hasilnya. Background belakang tu ni aku nampak macam style sikit kan. So aku rasa video ni tamat sampai kat sini dulu. Nanti aku akan pasang mungkin langsir. Lepas tu ada satu benda aku nak pasang lagi. Lepas tu aku akan set up studio aku, mini studio. Alah, suka-suka je studio ni. So aku harap korang akan terus support Jangan lupa subscribe, like dan share video ni kalau korang suka Yang penting like. So dia akan naik dekat recommended video So korang like lah banyak-banyak Okay, semoga kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.